Di dunia ini, tiada orang tidak mahu ditinggikan. Dalam hubungan dengan kawan dan kenalan, atau semasa berbual atau bekerja dengan orang lain, tiada orang suka dipandang rendah. Orang lebih suka dihargai. Sebab itulah kadangkala hubungan dengan orang mencabar dan stres. Ini jugalah satu bahagian yang paling susah dalam kerja penginjilan. Mengalah dan bertimbang rasa kepada satu sama lain adalah baik, tetapi apabila orang menegaskan pendapat sendiri dan berkata, ini adalah betul, atau tidak, itu adalah betul, akhirnya akan ada konflik dan hati orang akan disakiti secara tidak sengaja. Tuhan berfirman bahwa yang paling besar ialah kasih. Kasih adalah memikirkan orang lain sebelum diri sendiri. Hati yang memikirkan kesakitan orang lain lebih daripada kesakitan sendiri ialah hati Tuhan. Susah untuk menyerupai hati Tuhan, tetapi Anda harus berubah melalui kasih untuk memasuki syurga. Jadi, marilah kita menjadi kasih. Rendahkanlah dirimu supaya kamu ditinggikannya pada waktunya. Barang siapa meninggikan diri, ia akan direndahkan, dan barang siapa merendahkan diri, ia akan ditinggikan. Anda memerlukan hati yang rendah untuk mengakui apa yang orang lain katakan adalah betul. Jika Anda tidak rendah hati, Anda akan menegaskan cara sendiri sampai akhir. Ini boleh dilihat sebagai kedegilan. Apabila Anda melayani saudara-saudari dengan rendah hati, akhirnya Anda akan ditinggikan menurut firman. Tuhan akan meninggikan kamu pada waktunya. Tuhan mahu Anda ditinggikan dan berjaya untuk memasuki syurga. Jadi Dia memberikan banyak ajaran tentang kerendahan hati. Ahli-ahli Sion ialah saudara-saudari rohani Anda. Ini bukan hubungan atasan-bawahan, tetapi hubungan antara adik-beradik, yaitu keluarga. Jika mereka tidak tahu sesuatu, Anda boleh ajarkan. Jika ada makanan yang lazat, Anda berkongsi. Anda mengambil berat sama ada, mereka berasa sejuk atau panas. Inilah keluarga. Sion haruslah menjadi tempat yang hangat dan selesa, yang sentiasa dapat merasai kasih keluarga. Saudara-saudari Anda ialah roh-roh yang sangat berharga, yang Tuhan selamatkan dengan mengorbankan nyawanya. Yang paling penting adalah menyambut dan melayani ahli-ahli yang sangat dihargai oleh Bapa dengan hangat. Ini sangat menyenangkan Bapa. Dulu, mereka menikmati kemuliaan di syurga, tetapi mereka turun ke bumi ini dan sekarang hidup susah. Apabila Anda datang ke gereja selepas penat bekerja, seorang ahli yang penuh kasih dan menyerupai Tuhan menyapa Anda dengan gembira. Itu sangat menyenangkan dan memberikan semangat. Walaupun itu nampak bukan apa-apa, sapaan yang gembira akan menguatkan orang lain. Orang yang menyapa juga akan berasa gembira. Iman mereka akan menjadi kuat, dan hati kasih untuk menyelamatkan satu roh pun akan bangkit. Seperti pepatah, satu perkataan dapat melunaskan 1000 hutang, satu sapaan dapat menyelamatkan roh seseorang. Untuk melakukan ini, Anda harus merendahkan diri dan menjadi rendah hati. Jika Anda rendah hati untuk mengakui bahwa orang lain adalah lebih tinggi daripada Anda, Anda secara semula jadi akan tunduk dan menyapa.
Marilah kita menjalani kehidupan iman dengan merendahkan diri dan meninggikan orang lain menurut firman Tuhan. Memberitakan kebenaran ialah kasih, tetapi asasnya mestilah kasih yang menghangatkan hati orang lain secara fisikal juga. Walaupun seseorang berbuah, buah itu akan gugur juga akhirnya jika tiada kasih. Sebab itulah Bapa berkata, hiduplah dalam harmoni dan bersatu. Sebagai anak-anak yang diajar oleh Bapa An Sang Hong, sila menyapa dengan sopan dan bercakap dengan lembut dan hangat. Daripada menggunakan kata-kata yang mengkritik dan menyakitkan, marilah kita menghibur dan menggalak, mengucapkan kata-kata yang baik dan mulia untuk merahmati dan menyentuh hati orang. Kemudian Anda akan berbuah banyak. Sama seperti sebuah pokok mekar dan berbuah apabila dibaja dengan baik. Saudara-saudari akan mendapat kekuatan dan berbuah apabila mereka mendengar perkataan yang baik dan berkhasiat. Patuhilah firman Bapa dan menjalani kehidupan penginjilan yang menggembirakan Bapa. Syurga adalah sangat indah dan penuh kegembiraan, sehingga tidak dapat digambarkan dengan perkataan. Saya berharap bahwa Anda akan menjadi anak-anak kasih yang akan menghasilkan banyak buah kasih dan tinggal di syurga buat selama-lamanya.